Dengan kadar pertumbuhan ekonomi 14% setiap tahun, jumlah pengguna internet di rantau Asia Tenggara dijangka mencecah 480 juta orang menjelang 2020. Ekonomi negara-negara di rantau ini juga dijangka meningkat kepada $200 bilion menjelang tahun 2025. Sehubungan itu, Malaysia perlu bersedia memacu peralihan negara ke arah pembangunan ekonomi digital agar turut menerima kesan positif perkembangan ekonomi rantau tersebut. Jelas Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan dan Pembangunan Multimedia MDEC Dato' Yasmin Mahmud, antara perkara yang perlu dilihat Malaysia adalah kadar kelajuan internet yang perlu dipertingkatkan. And this is under MCMC's charter. It is something that they will have to figure out what is the policy regulatory framework that will allow this to happen. And that is a very important. That is the number one. And I mentioned this is the number one thing that we have to get right. Otherwise, you do everything else is not going to be fully maximized. MDEC juga bekerjasama dengan Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia MCMC dalam meningkatkan kualiti kemudahan internet negara. Tambah beliau lagi, kebanyakan pasaran rantau Asia Tenggara telah berubah ke perdagangan bentuk digital yang mampu menjana pendapatan sehingga lebih $5 bilion. Dato' Yasmin menjelaskannya kepada media selepas bertemu wakil syarikat Google Malaysia di Ibu Negara.